Majlis Menteri Besar bersama Kakitangan Awam dan JLC Negeri Kelantan yang diadakan di Kompleks Kota Darun Naim pada 3 Julai lalu merupakan majlis ramah mesra Menteri Besar bersama Kakitangan Awam di samping memberi peluang kepada para pegawai dan kakitangan untuk melontarkan idea bagi meningkatkan lagi kualiti pentadbiran menerusi sesi soal jawab yang disediakan. Menteri Besar Kelantan Datuk Haji Ahmad Yaakob mengajak para pemimpin dan pentadbir setiap jajahan untuk menyedari dan menghayati matlamat sebenar kepimpinan dan pentadbiran sebagai salah satu amanah yang dipertanggungjawabkan oleh Allah dan bukannya penghormatan semata-mata, kerana setiap urus tadbir yang dilaksanakan bukan hanya tanggungjawab sesama manusia, malah adanya perkiraan di hadapan Allah di akhirat kelak. Dalam ucapan, beliau menegaskan mengenai tugas beliau selaku Menteri Besar yang baharu yang akan bergerak bersama-sama barisan kepimpinan kerajaan untuk meneruskan perjalanan di atas landasan yang betul serta membawa satu visi dan misi. Acuan mantan Menteri Besar Kelantan, Datuk Bentara Setia Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat. Visi kerajaan negeri ialah menjadikan Kelantan sebagai sebuah negeri yang terlaksananya nilai-nilai hidup Islam dan mendapat kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sementara misinya ialah melaksanakan agenda pembangunan negeri dan ummah berdasarkan ajaran Islam yang syumul melalui pembangunan insan dan perancangan yang strategik. Turut hadir memeriahkan majlis, Timbalan Menteri Besar Kelantan Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Amar Ni Abdullah, Setiausaha Kerajaan Negeri Kelantan Datuk Dr. Haji Zainuddin Haji Ibrahim serta ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negeri Kelantan.